Okay, so kita begin dengan the first learning standard. So, perkara pertama kita nak belajar hari ini is drawing graphs of trigonometric function. 3 graphs, y equals to sin x, y equals to cos x, and y equals to tangent x, only from 0 degree to 360 degree. Okay, kita akan draw. Kenapa dia degree boleh lebih daripada 360 degrees guys degrees can be more than 360 degree, but since kita dah belajar pasal unit circle, jadi kita limitkan kepada 360 degree sahaja. Okay, kemudian hence we're gonna compare and contrast. Compare and contrast characteristic of these 3 graphs. Okay. So kita akan compare lah, tengok apa persamaan, apa perbezaan supaya these 3 graph you will know by heart. Okay. So apa-apa pun benda ni tak akan dibagilah dalam list of formula ke apa sebab dia adalah graph. Jadi kamu kena hafal lah, dia mesti this is the basic of drawing trigonometric function, 3 benda. Okay, let's begin with the first one, which is y equals to sin x. Okay, first one. Okay, in any graph, x-axis, in all graph lah, okay, x-axis adalah our theta. Okay, so y-axis dia adalah values yang nombor lah, nombor biasa. There's no theta. But when you label x-axis, y-axis, you just label as x and y as usual, seperti di Cartesian plate. Okay. So, y equals to sin x, since theta kita is in between and including 0 degree until 360 degree. Jadi saya tak ada negative values So saya buat hanyalah positive values of x and y dia ada positive and negative. Okay. Now sin x dia bentuk dia seperti huruf S. Okay. Sin x bentuk dia seperti huruf S. So kadang-kadang saya cakap dia macam bentuk ular. Okay. Cuma dia akan mula dekat 0 degrees. 0 degrees here. Mula dia akan naik atas dulu, turun bawah, dan naik balik dan dia berhenti dekat situ. Bentuk dia sentiasa macam ni, y equals to sin x. Okay, so hujung sekali will always be 360 degree. Dan dia adalah symmetrical, jadi di tengah-tengah ni y-intercept dia would be half of 360 degrees. It's gonna be 180 degrees. Jadi, di mana maximum value ini berada, okay, x dia adalah half of 180 degree, which is 90 degrees. So, minimum value, kat sini minimum value, so x value dia adalah half of 180 dengan 360, so dia adalah 270 degrees. Okay, maximum value dia will always be positive 1, minimum value will always be negative 1. Okay, so kalau kamu tengok sin x bentuk dia macam huruf S, cuma dia terbalik lah. So dia naik atas dulu and then baru turun bawah. Okay, so will be from 0 degrees to 360 degrees. And it's gonna be symmetry. So kamu half-halfkan je. So dia quarter, a quarter, a quarter and a quarter. Macam tu. So maximum value would be 1. Minimum value would be negative 1.
Okay, so that is y equals to sin x. Okay, kenapa ni? Okay, let's go into the second one, which is y equals to cos x. Okay, so x-axis dengan y-axis sama je macam the first graph. So kita akan lukis macam tu, still the same. Okay, cos cos pula macam huruf C yang atas ni. Dan dia bentuk smile. Dia bukan smile as in macam kuadratik punya smile. Dia ada lekuk dia sikit. Okay, cos will always begin from the maximum value. Dia tak akan bermula dengan 0 degrees, no. Dia mula ke atas, dia ada lekuk sikit, dia turun bawah dan dia naik balik, dia berakhir dekat situ. Okay, so maximum value dia ni will be the same as the first graph, which is 1. Minimum value dia pun sama juga, which is -1. Okay. Dan dia akan berakhir dekat 360 degrees. So a half of this bowl, macam satu bangkuk kan. Half of it will be 180 degrees. So half of this bowl, 180 degrees, akan sentuh our minimum value. Macam tu. Okay, jadi intercept dia adalah in between 0 degrees dengan 180 degrees and also in between 180 and 360 degrees. So kat sini akan jadi the x-intercept is 90 degree. And the other one will be 270 degrees. So that's it. So this is the graph of y equals to cos x. Alright. So fairly easy dulu. Bagi saya senang lah. Ini senang nak hafal The first and the second graph. Okay. So if you compare between these two graphs, you see that maximum and minimum value is sama. Okay. Alright, cuma sin akan bermula dengan 0 degree. 0.00 dia akan kena. Tapi cos dia akan bermula dengan 0, 1. 0 degree 1. Dia mula ke atas, dia turun bawah. So x-intercept untuk sin adalah 180 dengan 360. But for cosine, x-intercept is 90 and 270. Okay. So bentuk dia pun berbeza So please remember, sin dia naik atas, bukan dia turun bawah baru naik. Itu student sentiasa silap kat situ. Okay. Cosine jarang belajar silap sebab memang bentuk dia macam bentuk mangkuk lah. Sin je kemungkinan ada kesilapan dari segi direction. Okay, so let's look at our final standard graph, which is y equals to tangent x. Okay, now among our three graphs, tangent is a bit different from the rest. Okay, so tangent has no minimum or maximum. Tangent, okay, sekali lagi saya ulang. No maximum or minimum value. Graph dia tak ada maximum, tak ada minimum. Okay. So when you look at tangent, perkara pertama, contohnya berbeza dengan the first and the second graph. Bila saya pergi kepada graph tangent, I would label the x-axis first.
Kalau kamu perasan, the first and second graph saya lukis dahulu baru saya label. Okay. But for tangent, I have to label first. So 360 degree, label lah 180 degree, 90 degree, 270 degree. Okay. Sekejap ya. Sakit tekak. Okay. So kita pergi kepada tangent. Now, tangent dia akan bermula pada point 0, 0 dan dia akan naik atas. Okay. However, sebelum tu saya kena bagi tahu dulu. Alright, for each value of x yang saya dah label tu, kita akan ada axis macam ni lah contoh Okay, dia adalah titik garisan bertindih, dotted line. So dotted line A ni has no beginning and no end. Dia parallel to the y-axis. Okay. Kenapa saya buat macam tu? Kamu akan tengok bila saya lukis graf tangent, dia mula kat 0, 0, dia akan naik atas tapi dia tak akan sentuh garisan dotted line. Dia akan tergantung macam tu. Kemudian dia akan mula balik dekat sini. The second, macam second quadrant macam tu lah. Second quadrant dia akan pusing, sentuh pada 180 degree, dia naik atas, dia buat perkara yang sama. So first quadrant ni sama dengan third quadrant. Kemudian dia akan mula balik benda yang sama dari bawah, lekuk sikit, kena pada 360 degree. Okay, so garisan ini, this line kat sini will never cross over 90 degrees ni. Dia akan panjang naik atas tanpa henti. Okay, continually infinite, tanpa berhenti. Okay, so sama juga kat bawah ni, it will never touch 90 degrees. Okay, benda yang akan sentuh hanyalah 180, which is the x-intercept, and also 360. So 90, 270 dia tak akan sentuh. So that is why I say tangent x has no maximum, no minimum. Sebab dia continuous garisan dia, tidak berhenti. Okay, so this is the graph of y equals to tangent x. Okay, so that is the difference. Tangent x jarang keluar sebab pelajar selalunya tak ingatlah graph tangent x ni. And then bila kita belajar pada our second learning standard, tangent x is a bit difficult for students to understand. But you have to lah, in case masuklah dalam SPM kamu tahun 2020 punya 2022 SPM. Okay. So these are the three graphs. Okay. The first and the second is quite simple. Tak ada masalah. It's just that the third one, kamu kena ingat lah. Alright. So in terms of x-intercept, our graph sin x, intercept dia sama dengan tangent x, the first and the third. X-intercept. Cos x, x-intercept dia lain sikit, 90 dengan 270. Okay. In term of bentuk, tiga-tiga bentuk dia berbeza. Maximum and minimum
sama untuk graph sine and cosine, but tangent has no maximum and minimum value. Okay. So these are the three graphs. Okay. For us to prepare for the second learning standard. So this is actually our first learning standard dah covered lah 3 graph ni. So untuk kita prepare our second learning standard, I need to introduce to you one term, which what we call as period. Okay, period dalam graph is actually the kadang-kadang orang cakap period, ada orang cakap pasal cycle. So one period ataupun one cycle. So dalam graph standard y equals to sin x, from 0 degrees to 360 degrees, bentuk ini kita panggil dia one period. One period. Okay. Dia mesti berakhir pada 360 degree. So sama juga dengan cosine. Dia mesti berakhir pada 360 degree. So this is one period punya graph. And then tangent sama juga. Dari hujung sini ke hujung sini 360 is called one period. Salah. Maaf. Tangent berbeza. Tangent is two period. Maaf. Lupa pula saya. Okay, so since dia two period, jadi one period hanyalah sampai 180. Okay. So difference. Okay, now kita masuk kepada our second learning standard. Alright, so the second learning standard kita akan investigate and then make generalizations about the effects of changes in constant A, B and C on the graph. Okay, maksudnya changes on the graph bila kita ubah constant A, B and C. Okay, apa maksud A, B and C? So each trigonometric function, tengok kat sini. Alright, each trigonometric function kita dah belajar pada first learning standard, iaitu y equals to sin x. So apa yang ditambah hanyalah dekat depan ini kita ada A, depan x kita ada B dan kat belakang ni kita ada C. So kita punya graph kita belajar tadi on our first learning standard, the value of A is actually 1, the value of B is 1, value of C is equals to 0. Untuk learning standard yang pertama tadi. Okay, so this is actually the general equation for trigonometric function. General equation for trigonometric function. Okay, jadi kita dekat learning standard ni kita akan tengok sekiranya kita bagi nilai selain daripada nilai A equals to 1, B equals to 1 and C equals to 0, what would happen to the graph? Okay, sebab dia ada pattern. Okay, so hari ini saya akan fokus hanya pada dua nilai sahaja, which is A and B. Belum lagi C. Okay, A and B. Alright. So in your textbook ada benda ni. So kalau kamu nak salin, nanti salin dekat textbook lah. Alright. So kita akan fokus the first and the second one saja. So the value of A and the value of B. Alright. So value of A and the value of B based on function sine, cosine and tangent. Okay. Let's read. Lepas tu kita try apply. So kita mulakan dengan A. Untuk function sine and cosine,
maximum and minimum value dia akan berubah. Ingat tak apa tu maximum and minimum value? Maximum and minimum value we are referring to the value of y. Maximum, minimum dia akan berubah. Okay. And then nilai A is actually our amplitude. A is the amplitude. Okay, apa maksud amplitude? Okay, so amplitude refers to, kamu dah belajar fizik kan? So amplitude is this one. Bukannya dari atas sampai bawah Bukan dari atas sampai bawah. It's just from here to here. Ni amplitude. So amplitude ini mewakili the value of A. Okay. So sin dengan cosine, maximum and minimum value dia akan berubah sebab A itu represents the amplitude. Okay. However, untuk tangent, kita dah cakap kan, tangent has no maximum and minimum value. Therefore, the graph curvature yang akan change. Maksudnya dia punya lekuk dia akan berubah. Tetapi has no amplitude. So practically bila kamu sketch, tangent tu dia tak berubah sangat lah. Okay. So bila kamu, sebab dia adalah sketch bukan drawing, jadi cikgu tak ada markah untuk bahagian A for graph tangent. Okay. So now let's look at example 1. Kita try cuba lukis dulu untuk A. Okay, so example 1 says you have to sketch each of the following trigonometric functions for theta 0 until 360 degrees. Okay, the first one. Okay, y equals to 2 sin x. Jadi kat sini, A saya is 2, B saya adalah 1. So, B does not change. Okay, B does not change. Yang berubah hanyalah A sahaja. Okay, jadi kita lukis dulu. Kamu lukis dulu. Kamu punya standard graph y equals to sin x. Okay. So, sin, ingat bentuk dia macam ular. Dia naik atas dahulu, baru dia turun bawah. So, 360, 180, 0 degree. Apa saya nak lukis arrow kat bawah tu? Okay. So, sini adalah 270. And then kita ada 180. Okay, so it is supposed to be maximum 1, minimum negative 1. Okay. So, since A saya adalah 2, so amplitude saya sepatutnya 2. So now, kita bagi lori tu lalu dulu. Bising tadi dia dah lalu dah. Okay, so amplitude is actually from here to here lah. Amplitude. So sekarang dekat graf asal, amplitude saya 1. Jadi untuk sesuaikan kepada graf 2 sin x, saya punya maximum value has to change into 2. Supaya betul lah, which is amplitude is 2. Sama juga dengan my minimum value amplitude mesti 2. So jadi saya punya minimum will be negative 2. Itu saja yang berubah. See? A akan mengubah amplitude sahaja. So sketching
tak semestinya kamu kena panjangkan dia lah. Kalau drawing, yes, you will see kita ada panjang. Tapi since you are just sketching, label dengan betul lah. Make sure you label correctly. Sketch, not draw. Jadi sketching mesti ada x-intercept. X ni mesti dilabel. Minimum, maximum and any y-intercept sekiranya ada. Bentuk pun mesti ada. Okay. So itu dia untuk A. Alright, let's look at B. So now B, my A is 3/4, which is 0.75. You can change it into decimal if you are not confident with fraction. It's okay. Okay. Jadi graf kita kali ini adalah cosine. So cosine adalah bentuk bold. Okay. So kita punya X tak berubah sebab A sahaja yang berubah. Okay. Cuma sekarang yang berubah is our amplitude, which is gonna be 3/4. So patutnya kalau dia jadi kat sini pecahan, amplitude dia akan makin kecil sikit. So jadi my maximum will be 0.75 and then my minimum will be negative 0.75. So this is 0. See? Dia berubah dekat situ sahaja. Okay, last. Kali ni 4.5. So A is 4.5. Jadi graf saya patutnya dia memanjang ke atas sebab dah jadi 4. Daripada 1 dia jadi 4. So jadi graf saya adalah sine. So bentuk sine daripada 0 naik atas, bawah, naik atas balik. So 360, 180. Okay. So saya punya maximum will be 4.5 dan minimum will be negative 4.5. Itu dia. Very easy. A sangat-sangat mudah. Okay. So tu dia 3 example menggunakan nilai A. So A, you just change your maximum and minimum value. Itu sahaja. Okay, now let's go into B. Okay. So for graph, sine, cosine and tangent, dia sama saja. The period of the function yang changes. Okay, still remember what is the period? Period tu yang mana satu? So period is the cycle yang saya cakap tadi. So period, cosine and sine sama di satu period. Tapi tangent kita ada 2 period kat sini . Satu period dia, bentuk dia yang ni dengan bawah ni sahaja. Okay. Ini ada. Okay. So the period of the function changes. So when the value of B increases, the graph appears to compress horizontally. Bila B increase, maksudnya period kita akan bertambah.
Mesti ingat period will always be in between 0 degree to 360 degree. Dia tak akan pergi over. It will stay in that range for theta. Cuma bilangan period kita akan berubah dalam range ini. Jadi kalau B saya jadi 2, so dalam graf ni dia akan jadi 2 period in between 0 degree hingga 360 degree. So jadi graf dia akan compress lah 2 kali ular sini. Sebab tu dia kata dia compress horizontally. Okay, so the period of the function decreases. Apa benda ni? The graph appears, the period of the function decreases. Okay. So the period of sine and cosine function, so kali ni dia pecah pula kepada 2, sine and cosine. Kamu boleh kira dengan menggunakan formula 360 degree divided by B. So maksudnya dalam 0 to 360 degree, berapa banyak period saya nak kena guna. Okay. So, tapi period untuk tangent pula adalah 180 you divide by B. Sebab saya cakap tadi, dalam tangent kita ada 2 period sebenarnya. Sebab tu kita guna 180 instead of 360. Okay. Let's look at example. Macam mana nak guna ni? Alright, so the first one is cos. B saya adalah 4. Okay, so I draw dulu. Saya draw dahulu yang standard. Cos daripada atas turun bawah macam tu. Y X 360 into 70 180 90. Okay, so kali ni A saya tak berubah Kamu tengok A saya adalah 1. So my minimum and maximum value akan balik semula kepada biasalah 1 and negative 1. Okay. So this is the standard Y equals to cos X. Okay. Macam mana bila B saya berubah kepada 4? Okay, kita guna formula. Since ni adalah cos. Okay, so period equals to 360 divided by B, formula dia. So B saya equals to 4, 360 you divide by 4. Dapat berapa dah? Sekejap, kali ni saya dah ada calculator. Okay, so jawapannya 90 degrees. Okay, so 90 degrees maksudnya saya punya satu period akan ada dalam range 90 degrees. Okay, so sekarang saya kena compresskan graf saya ni, satu period ni kepada 90 darjah saja. Okay, lukislah semula yang sebetulnya. So dia akan mula macam tu, turun bawah, gitu. Okay, 90 darjah. Nampak Saya kena tunjuk. Okay. So saya kena guna warna lain Okay, ini kuning. Okay, 90 darjah. Tapi ni satu period saya kena lukis sehingga 360. Jadi for every 90 degree akan ada satu period. So turun lagi. Naik balik. Okay.
which is kat sini adalah 180. Nanti akan ada 270 pula. Turun, naik, dan sekali lagi turun dan naik. Okay. So graf saya jadi macam tu lah, lebih kurang. Walaupun lukisnya tak cantik sangat. Okay. So kalau kamu nampak, ada berapa banyak kali graf cosine saya? 1, 2, 3, 4. Ada 4 kali graf cosine saya. So sebab tu dia kata dia akan compress horizontally. Okay, jadi nak tahu berapa banyak kali graf yang saya kena lukis, kamu tengoklah kat sini. Since satu period saya adalah 90 darjah, so meaning satu graf cosine saya adalah 90 darjah. Okay, satu graf cosine saya adalah 90 darjah. Jadi untuk saya dapatkan 360 darjah, for me to get 360 degree, sebenarnya saya kena darab 4. So kalau kamu perasan, 4 ini adalah my value of B. So B actually, kalau kamu faham, dia adalah bilangan berapa kali kamu kena lukis graf cosine daripada 0 to 360 degree. Kalau kamu faham tu, tak perlulah kamu buat macam ni, tak cantik. So selalunya saya akan lukis dulu. So what I would do, since saya tahu saya kena lukis 4 kali, so saya lukis je lah. 1, 2, 3. Lukis je, tak kisah dia panjang, tak ada masalah. 4. Okay. So yang penting adalah kamu label dengan betul. So ni mesti 360 degree. Ni adalah X saya. Y. So maximum is the same, which is 1, 0, and then minimum sama, which is -1. So sekarang saya kena tentukan mana tengah-tengah. So since saya ada 4 graf, so maksudnya 2 graf akan jadi tengah-tengah saya kat sini. This would be my 180 degree. So bila 2 graf, tengah-tengah ni akan jadi 90 darjah. So in between here, boleh juga kamu label separuh daripada 90 and it's gonna be 45 degree. So sekarang kamu boleh kira lah x-intercept. So 45 you divide by 2, you will get 22.5 degree. So label lah semua. So 112.5. So sini tengah-tengah ni akan jadi 135 degree. So intercept sini 157.5. Ikutlah sampai habislah kamu buat. Ada sebelah teacher nak buat. Okay. So there is no problem. So bila kita buat period, kita buat untuk period. So selalunya saya akan lukis dulu baru saya label kemudian. There is no problem for your graph to be long like this. Tak ada masalah. As long as you label correctly. Okay. Alright. But kalau kamu hantar saya macam ni, ni salah kan? Saya nak jawapan kamu mestilah yang kuning ni sahaja. Tidak ada yang belakang hitam tu. Saya buat macam ni sebab saya nak ajar kamu. This is just a process for learning.
So what you should draw or you should sketch for me is this one. This one is the correct one. Okay, so this is adalah y equals to 4 pula. Cos 4x. Okay. Any questions so far? Tak ada Okay, kalau tak ada kita continue question number 2. Okay, so this time this is our value of b is 1.5. So sine, so period, 1 period is equals to 360 degree divided by 1.5. So 360 divide 1.5, you get 240 degrees. So maksudnya dekat 240 degrees kamu ada satu graph sine. Okay. So daripada tadi saya ajar tadi 1.5 patutnya graf kamu adalah 1/2 daripada sine. 1/2. Okay, nak tahu? Kita tengok kat sini. 240, kalau kamu tak percaya lah 0 degree hingga 240 degree, kamu akan ada satu period. Okay, so jadi dekat tengah-tengah 240 ni sebenarnya adalah 120 degree. Tengah-tengah dia. Alright. So 240 degree sehingga 360 degree. Kalau kamu tolak 360 dengan 240, dia adalah 120 degree. So maksudnya 120 degree ni adalah separuh half of a period. Itu maksudnya 1.5. Okay, jadi bila saya lukis graf sine, saya kena lukis 1/2. So sine akan mula dengan kosong. So 1 dahulu. So setengah akan ada atas ni je lah kan, setengah. So naik atas, dia turun tapi dia letak sambung. Setengah. So this is x, kat sini 360 degree. So satu sini akan jadi 240 degree. Setengah daripada itu adalah 120 degrees. So by y maximum 1, minimum negative 1. So in between 120 degree will be 60 degrees. So kat sini akan jadi 180 degree. Sebab separuh kat sini bentuk macam ni, separuh dia 180 lah. So kat sini would be, sebab gandaan 60. Nampak ni 60, 60, 60, 60. So this should be 60. So dia adalah 300 degree. So that is my graph y equals to sine 1.5 x. So nampak dia dah compress from 0 degree to 360 degree. Instead of satu period, kita ada 1/2 period. Okay. Last pula. Second last. Last kali kita akan buat tangent. Okay. So kat sini, nampak tu. Cos X over 2. Mesti faham, jangan gabra. This is actually cos 1 over 2x. So which is cos 0.5x. So jadi B saya adalah 0.5. So tanpa calculate period, kamu akan nampak graf saya
saya kena lukis separuh sahaja daripada cos. So kalau saya kira period, one period, 360 degree divide by 0.5, kamu akan dapat lebih daripada 360. Betul lah, 720 degrees. So maksudnya untuk satu period saya perlukan 720 darjah. Tapi bila saya lukis, saya kena lukis from 0 to 360 sahaja. So 360 degree adalah sebenarnya 720 darjah divide by 2. So bila you divide by 2, meaning 360 degree ni adalah half a period. Setengah saja period. Okay, so lukis. 2. Setengah period. Cos akan bermula daripada 1. Setengah sahaja. Gitu. Okay, so sepatutnya saya tak perlulah panjang sangat kan. Saya punya X ni. Okay. So setengah sahaja. So this is gonna be 316 degree. Separuh ni 180 darjah. Tu je lah. Dah tak ada apa benda lagi nak label. Tu je. Simple kan? Okay. So far so good. Ada masalah ke? Untuk B? Good. Okay, sekarang kita nak pergi tangent. Tada! Kita akan pergi tangent. Okay. So now let's do tangent. So kita recap dulu. Graph tangent. In case lupa semula. Okay. Graph tangent. Once again. Satu period adalah banyak ni sahaja. Okay. So from 0 to 360 degrees sebenarnya ada 2 periods. Sebab tu dalam formula dia adalah 180 degree divide by B. Sebab satu period dia adalah 180. Okay, you have to remember. Okay, so let's do this. Mana dia? Alright. So now my B is equals to 3. Okay, so one period untuk tangent adalah 180 divide by 3. So 180 you divide by 3, you will get 60 degrees. So 60 degrees, kamu nak dapat 360 degrees, so 60 degrees equals to 1 period. Saya nak 360, saya kena darabkan dengan 6. So 360 degree saya akan ada 6 period. Okay, so kalau kamu perasan, dia dah tak ikut macam cosine dengan sin. Kalau macam ni cosine, saya nampak 0.5, okay, saya tahu dia setengah. Graf saya akan lukis adalah setengah sahaja. Kalau 1.5, graf yang saya kena lukis adalah 1/2. Okay, but it is not the same for tangent. You see tangent? Tangent sini 3, tapi berapa banyak period akan saya kena lukis? 6. Dia 2 kali ganda. Okay, so please be careful. So 6 period saya kena lukis, and then if you still remember tadi, satu period saya adalah daripada sini dengan sini sahaja. Itu satu period. So I have to have 6. Okay, so lukis.
So kita abaikan maksimum minimum sebab there's no point pun. So y, okay, saya lukis dulu. Ni. And then saya suka lukis ni, titik-titik bertindih ni. Kamu nak lukis pun tak ada masalah So this is for our guide. So no problem. So dia akan lengkuk sikit, naik atas. Ini baru 1.5 period, if you still remember. Ini 1 period sampai setengah sini. Okay, saya lukiskan. Okay. Saya lukis je lah lagi titik-titik ni. Okay. Okay, so sini dah 2 period. 1, 2. So naik lagi setengah period. Yeah, saya tahu tangent ni memang leceh sikit. So, tapi tak apalah. Kita bersabar saja dengan dia. Allah. Gerak-gerak dah. Sekejap. Okay, siapa tahu dah berapa period dah kita buat ni? Dah berapa period kita buat ni? Tiga setengah. Ya, betul. Terima kasih. Manalah tahu tengah tidur ke. Saya kenapa gemuk sangat saya lukis sekejap. Okay, hopefully tahu Sini 1, 2, 3, baru 3.5. So kita ada banyak lagi nak kena buat. Saya lukis habis dulu lah. Okay. Okay, 1, 2, 3, 4, 5 and finally 6. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So nak kena label paling akhir sekali ni mesti 360 darjah. Okay. So sini 6 So separuh dia adalah dekat tengah-tengah ni. So sini sebenarnya adalah 180 darjah. Okay, so kat sini 180 darjah. Jadi setengah daripada dia adalah dekat sini. So sini sebenarnya 90 darjah. So kat sini ada 2. Tak payah pun tak apa kot rasanya. 90 darjah. Tapi gandaan 90 kenalah. Okay, 180. So sini adalah 270 darjah. So maksimum minimum tak perlu label sebab dia memang tak ada. Bukan dia tak ada lah, maksudnya tak boleh di label. Okay. So now saya nak tunjuk sesuatu. So ini adalah untuk y equals to tangent 3x. Okay. Kamu ingat lagi kalau y equals to tangent x, y equals to tangent x. Okay, kita akan ambil 2 period. So sini adalah y equals to tangent x. Jadi, kalau saya tengok balik dekat period kita, ni y equals to tangent x. Y equals to tangent x.
So berapa kali y equals to tangent x? Ada 3. So samalah dengan atas ni. So sebab tu kita kata B untuk tangent dia sebenarnya adalah gandaan 2. So kalau kamu nak guna konsep macam sin cosine, kamu mesti ingat 3x ni, satu tangent x adalah melibatkan sini, satu sini sampailah ke sini. Sini 2 period. Tapi jangan confuse berapa bilangan period untuk tangent Kan kamu cakap kat cikgu fizik pula saya ajar salah. Okay, tangent ada y equals to tangent x ada 2 period. Jangan memandai-mandai aku cakap ada 1 period. Okay. Boleh? Boleh saya teruskan lagi ke? Okay, so kali ni example 3. Kita nak buat campuran. A ada, B pun ada. Okay. Sekarang saya akan mula bertanya. So get ready. So y equals to 2 sin 3x. A saya adalah 2. B saya adalah 3. Amplitude 2. Period saya ada 3. Sebab dia sin. So maksudnya 3 ni saya kena lukis graf sin sebanyak 3 kali. Okay. So lukis je lah dulu. Tak perlu label dulu, lukis dulu. Sin kena lukis 3 kali. So 1, 2, 3. Alright. Okay. 3 kali. Alright, saya nak tanya. Apakah maximum value kita? Kat sini nak label maximum value berapa? 2. 2, correct. Minimum value? Negatif 2. Yes, negative 2. Okay. Dekat sini, teacher nak label berapa ni? 360. Correct, 360 degree. Okay. Sekarang teacher buat satu-satu Okay, macam mana nak tunjuk kamu ni? Okay. Macam ni lah. Saya label untuk kamu supaya mata tak juling. Salah. Sini. Okey. Kat mana saya kena letak 180 darjah? Okey, sekejap saya label dulu. A, B, C, D, E. Kat mana 180 darjah? Kat mana 180 darjah? Macam mana nak kira? C. Apa dekat D? Donkey? Sini? C. C. Betul. Kamu tengoklah kat sini saya ada lukiskan. Ada 3. So tengah-tengah dia mesti dekat sini. C. So C is 180 degree. Okay. Jadi
Saya punya 90 darjah, kalau kamu perasan, dia tak boleh ada dekat intercept. So 90 darjah, so sekarang 180 saya berada di tengah-tengah. Sebab saya takut kamu ni belajarlah sentiasa salah label. Geram betul. So sekarang 180 dekat sini. So nampak 180 kat sini, maksudnya kat sini. So separuh daripada itu dia mesti di sinilah. Nampak tak ni? 2 gunung, 1 lekuk. So jadi tengah-tengah dia mesti dekat sini. 90 darjah. Okay, 45 kamu tak boleh label dah. Sebab kalau 90 darjah kat sini, macam mana 45 nya? Kamu tak tahu. Okay, so 90 kat sini, jadi sama juga 180 sini, ada lekuk 2, 1 gunung, jadi tengah-tengah dia kat sini. So sini adalah 270 darjah. Okay, so itulah dia graf kita. Okay. Alright, so kat sini y equals to 5 cos 0.5x. So A saya 5, B 0.5. So saya kena lukis graf cos tu separuh sahaja. Okay, jadi ni simple je graf. Sebab tu saya bagi ruang dia kecil je. So cos mula dengan atas. Kamu nak buat besar-besar pun tak ada masalah. Tapi dia separuh. So 360 degree separuh 180. Okay, so maksimum berapa? Maksimum value berapa? 5. Minimum? Minimum? -5. Ya, negative 5. Okay. Last, tangent. Okay. Tak apa, kita kira dulu. A saya 3, B adalah 0.5. So 1 period equals to 180 divide by 0.5. Maksudnya dia adalah 90 darjah. Ya ke? Salah kot. Darab 2, 360. I am sorry. Bukan bahagi 2, bahagi 1/2. So 360. Jadi 360 darjah satu period sahaja. Okay. Case. Okay, since dia macam tu je. Satu period kan? So 360 degree. Okay, dari atas. And then kat bawah. Satu period. Okay, apa maximum value dia? 3. Allah, fail siapa yang cakap 3. Ada maksimum minimum ke? Tiada. Ada. Aduh. Macam robot dah semua. Saya sengaja je letak tangent akhir ni. Okay. So, fairly simple kan so far? Boleh ke? Okay. Sebab nanti bila kita masuk value of C, dia akan kacau kamu punya minimum and maximum. Tapi tak apa, itu kita akan pergi esok hari.
Okay, so that's it lah. So just a recap apa kita buat hari ni. Banyak graf kita buat hari ni. So I introduce to you what is the graph for y equals to sin x, y equals to cosine x, and y equals to tangent x. Okay. And then kita tengok macam mana the value of A akan ubah amplitude graph, and then value of B akan ubah period untuk graph tersebut. So tangent has no maximum or minimum value. Okay. Dan graph tangent biasa ada 2 period. Mesti ingat, sentiasa ingat. Jadi nak kira period untuk tangent, the formula is a bit different. Okay.